So nanti example 6, mohon buatlah ya, untuk sebagai latihan pengukuhan awak. Okay, so next adalah binding energy per nukleon. Binding energy per nukleon adalah cara yang sama you kira tadi binding energy, cuma you bahagi dengan nukleon number sahaja. Okay, contoh macam example 7 ni, dia nak binding energy per nukleon of bromine dalam MeV dan joule. Okay, apa yang you kena buat, tengok dia bagi mass of nucleus. When dia bagi mass of nucleus, cari macam biasa, you determine mass defect dulu. Dapat mass defect, okay, you darab dengan 1.6 sebab dapat dalam kg, because dia minta dalam joule kan. Okay, so maksudnya kita cari data N dalam dua-dua terms lah, satu terms U, satu terms dalam kilogram. And then cari binding energy per nucleon number. Jadi dah kira kat sini lah, ni binding energy dalam joule eh. So bagi dengan nucleon number dia 79, so you akan dapat joule per nucleon untuk binding energy per nucleon. And then kalau nak dalam MeV, tadi unit dia dalam U, darab dengan 1 U dalam MeV, C boleh cancel off, so you akan determine dalam MeV per nucleon. Okay, so next example 8, calculate the binding energy per nucleon in MeV given mass of nucleus is ni. Okay, so kalau soalan tanya calculate the mass of constituent particle of uranium, constituent formula yang ni eh, yang Madam pernah terangkan tadi dalam nota kuliah. Okay, so ini adalah formula bagi constituent particle. Okay, this one, kiralah macam ni saja dapat constituent particle. Kalau dia nak suruh kira binding energy dalam MeV, dia bagi mass of nucleus pun sama. You kira dulu delta M, mass defect. And then gunalah formula EB over A, iaitu delta M C square bahagi dengan A. So delta M mesti dalam unit U. And then darab dengan U yang kita convert dalam MeV, darab dengan C square. So speed of light boleh potong. Then bahagi dengan atomic number. So you akan dapat 7.39 MeV per nucleon.